Assalamualaikum. Hai, hari ini kita nak belajar peribadi Muslim. Tajuknya Rukun Iman. Kawan-kawan nak tahu tak, Rukun Iman ada 6 perkara. Yang pertama, beriman kepada Allah. Yang kedua, beriman kepada malaikat. Yang ketiga, beriman kepada kitab. Yang keempat, beriman kepada Rasul. Yang kelima, beriman kepada hari kiamat. Dan yang keenam, beriman kepada qada dan qadar. Kita wajib beriman kepada Allah kerana Allah Maha Esa, Allah Maha Pengasih, Allah Maha Penyayang, Allah Maha Pemurah, Allah Maha Bijaksana. Tadi cikgu cakap Allah Maha Cipta kan? Tahu tak Allah cipta apa? Allah cipta kejadian siang dan malam. Allah juga mencipta kejadian manusia. Dan Allah juga memberi pelbagai kemudahan kepada manusia. Rukun iman yang kedua ialah beriman kepada malaikat. Cikgu nak kenalkan kawan-kawan dengan 10 malaikat yang wajib kita ambil tahu. Jom sama-sama kita nasyid dengan cikgu. Mari bersama kita hafal nama. Rukun iman yang ketiga ialah beriman kepada kitab. Kawan-kawan nak tahu tak, Allah turunkan 4 buah kitab iaitu Taurat, Zabur, Injil dan Al-Quran. Kawan-kawan nak tahu tak, Allah menjanjikan Al-Quran terpelihara hingga hari kiamat. Orang Islam wajib beriman dengan Al-Quran tau kawan-kawan. Orang Islam juga wajib membaca dan mengamalkan ajaran Al-Quran. Rukun Islam yang keempat ialah beriman kepada Rasul. Ada 25 orang Nabi dan Rasul yang wajib kita ketahui. Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh, Ibrahim, Lut, Ismail, Ishaq, Ya'qub, Yusuf, Ayub, Shu'aib, Musa, Harun, Zulkifli, Daud, Sulaiman, Ilyas, Ilyasa, Yunus, Zakaria, Yahya, Muhammad Al-Mustafa. Ok, sekarang cikgu nak kenalkan sifat wajib bagi Rasul. Ada 4 tau sifat wajib bagi Rasul. Yang pertama, siddiq, maksudnya benar. Yang kedua, amanah, maksudnya jujur. Yang ketiga, tabligh, maksudnya menyampaikan. Dan yang keempat, fatanah, maksudnya bijaksana. Iman yang kelima ialah beriman kepada hari kiamat. Kawan-kawan nak tahu tak, pada hari kiamat, segala apa yang ada di atas dunia ni akan hancur musnah. Rukun iman yang keenam ialah beriman kepada qada dan qadar. Kawan-kawan nak tahu tak, maksud qada dan qadar ialah setiap perkara yang berlaku sama ada yang baik atau buruk yang menjadi ketentuan daripada Allah. Ketentuan itu boleh berubah dengan usaha dan doa. Nampaknya dah selesai pembelajaran kita hari ini. Cikgu harap awak faham tentang rukun iman. Terima kasih semua. Selamat belajar.